Selamat lemai semua. Lemai tu kita kat start berbelau berdapur. Aku lemai tu ke mana undang. Undang tu ke kukus aja. Udahnya lagi aku ke melamar Manonya lagi ke dipanggil aku. Nama berespi manu antara aku pun dah ingat. Nama bisip campur yang mayonis dalam isi manuaknya. Aku pun ingat nama resepinya. Kau meh kejadian tay ketiga aku nyata dek. Menang sibuk ngon umai. Nana moko, nama ke menu ko. Nanti hari nanti lemai ko berundian nama menu ko tu. Tu aja meh nanti kita muda mayo tapi aku biji yang garam mana mayo. Teraro kita tahu pada aja. Nah kita ngaro. Sikit bako. Kadang masin kadang tabang melang. Meh lawak kitai. Terima kasih sama lemai. Bye.